السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي اكرمنا بنعمه الاسلام فضلنا على كثير من الامم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير واشهد ان محمدا عبده ورسوله البدر الدجى والسراج المنير والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره وَوَالَهُ يعني هرمتي تون بقول تتعب يعني ماتي صاحب السماحه داتو مرشي عام صاحب الفضيله يا عم Datuk Menteri Kanan Timur Al-Mursyam Ashabul Fadilah Ahli Ahli Majlis Syura Ulama Yang berhormat Datuk Seri Timur Presiden Naib-naib Presiden Datuk Sosa Agung Tuk-tuk Dewan Ulama Pemuda Muslimat Dewan Himpunan Pendukung Dan Pengurusi as Khun, Yang dikasihi Ahli Jatuhan Kuasa Pas Pusat Sojai Pas Negeri-Negeri Negeri, Yang berhormat Ahli-Ahli yang berhormat menteri, timbalan menteri yang berhormat ahli dewan negara, ahli dewan rakyat dan ahli dewan undangan negeri yang diraihkan para tetamu dengan kehormat khususnya Tan Sri Datuk Sri Abdul Qadir Presiden Parti Ikatan Rarakan daripada Perikatan Nasional dan Perikatan Nasional yang menyaksikan Muttam hari ini Melalui taklian Yang berusaha penelitian tamar Dan badan perlindungan Pahlawan Kelantan sebagai tuan rumah seterusnya yang dikasihi para perwakilan dan pemerhati yang dirahmati Allah yang hadir dan menyaksikan melalui talian dengan penuh rasa ukhuwah saya ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban بكم selamat datang dan selamat bermuktamar kepada semua para perwakilan, pemerhati dan tetamu yang hadir bagi menjayakan mutama tahunan kali ke-66 bagi tahun 1442 Hijriah bersamaan 2020 Masihi. Dalam suasana normal baru menepani wabak COVID-19, yang kita mohon perlindungan berterusan kepada Allah SWT supaya dihapuskannya. Marilah kita menghayati permana Allah Taala. Wa atiu Allah wa rasuluhu wa la tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu hukum. Wasbiru innallaha as-sabirin. <Sess> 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 Dan toalla kamu kepada Allah dan Rasulnya. Dan janganlah kamu saling bantah membantah. Jika tidak, nasaya kamu menjadi lemah semangat dan hilang kekuatan kamu. Dan sabarlah menghadapi segala kesukaran dengan cekal hati. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Rantaian tema muktamar terdahulu Islam memimpin per perpaduan adalah berkonsepkan perpaduan ummah mengikut petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala telah kita terjemahkan melalui tindakan yang diambil sebelum ini konsep perpaduan ummah yang berpandukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah berteraskan kepada akidah keimanan yang dibuktikan dengan amal saleh yaitu perjuangan menegakkan Islam yang berdaulat. Pada masa yang sama kekuatan umat Islam hendaklah dijana agar mampu memimpin masyarakat majmuk Demi menghayati keadilan untuk semua Tema yang diangkat dalam muktamar kita pada tahun ini Islam memperkukuh perpaduan Tema inilah yang telah dibuktikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada permulaan ketika berjuang menegakkan Islam dalam diri, keluarga, jamaah, dan masyarakat. Perjuangan yang menjadikan umat baginda Nabi SAW berkuasa sehingga mampu memimpin dunia selama beberapa abad lamanya. Pada waktu itu lahirnya satu tamadun Islam, Hadarah Islamiyah. Yang memberi sumbangan dan jasa besar dalam segala aspek kehidupan manusia. Sehingga berterusan ke seluruh pelosok dunia pada hari ini Hasil dan tinggalan dari tamadun Islam Dia ambil manfaat oleh pihak bukan Islam Dengan cara yang tidak sempurna Malangnya Cara yang tidak sempurna Kerana mereka menganut konsep sekularisme Yang memisahkan kehidupan manusia Daripada agama khususnya dalam aspek akidah dan akhlak. Akibat pemusnahan pemisahan agama daripada kehidupan manusia, maka ia telah menjadi punca masalah yang sering dihadapi oleh dunia pada hari ini. Sehingga manusia menghadapi suatu krisis nilai yang membakar diri mereka sendiri. Permana Allah taala lahar pasang di darat dan laut بما كسبت ايد الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون kesilapan yang berlaku bukan disebabkan oleh Islam tetapi kerana mereka tidak melaksanakan ajaran Islam yang sempurna maka umat Islam yang terpengaruh dengan kerosakan itu juga menerima akibat yang sama apabila mempunyai integriti yang lemah. Oleh itu sudah menjadi kewajipan kepada kita untuk mengembalikan umat Islam kepada petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala bagi meletakkan Islam memimpin semula. Islam bukanlah sekadar menjadi agama yang dianuti oleh individu masing-masing. Sekadar berjamaah di masjid dan surau. Atau semata-mata berhimpun menunaikan haji dan umrah sahaja. Rasulullah SAW telah menunjukkan kepada kita ajaran Islam yang sempurna. Termasuk beramal dengan semua aspek kehidupan. Seperti perjuangan politik bagi menegakkan negara. Perjuangan itu bermula dengan terbiah secara individu, keluarga, berjamaah atau berparti dengan konsep perpaduan umat Islam yang memimpin kemudian diikuti dengan penyertaan masyarakat majmuk berbagai bangsa dan agama. Semua golongan ini berjaya di satu padukan di bawah konsep negara berkebajikan yang paling sempurna dan bermasyarakat madani yang berpijak di bumi kenyataan bukan seperti khayalan ahli falsafah yang mencipta berbagai ideologi dan teori yang gagal di pertengahan perjalanan masing-masing. Kini kegagalan ideologi itu dapat dibuktikan dengan keruntuhan sosialisme, komunisme dan merudumnya liberal kapitalisme. Demokrasi yang dijadikan slogan kononnya suara rakyat, suara keramat oleh mereka sebenarnya hanya menipu dan menyesatkan rakyat. Slogan tersebut diilhamkan daripada demokrasi Greek Purba. Dalam bahasa mereka, Bok Popoli, Bok Dei. Sautu Syaab, Sautul Ilah. The voice of the people in this, in is the voice of God. Suara rakyat, suara Tuhan. Itu kepercayaan mereka. Islam juga berbeza dengan konsep teokrasi. Berlainan dengan teokrasi. Kerana Islam tidak memberi kuasa mutlak kepada umarak dan ulama. Tidak sebagaimana diberikan kuasa mutlak kepada padri atau sami. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyatukan bangsanya yang buta huruf dan paling jahil. Bahasa Arab yang tinggal di padang pasir yang paling keras hati sudah menjadi kebiasaan mereka berperang saling bunuh membunuh sesama sendiri dan membunuh anak perempuan yang dianggap tidak boleh membantu untuk berperang hanya Islam dapat melembutkan hati bangsa Arab yang lebih keras daripada batu dan menyatukan mereka yang peranda dengan mu'adizat ilmu Al-Quran dan kebijaksanaan sunnah Rasulullah SAW Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan misi dakwah dengan menyatupadukan penganut Islam di kalangan bangsa sendiri. Sebahagian besarnya terdiri daripada kumpulan Muhajirin dari Mekah dan kumpulan Ansar dari Madinah. Kelompok Ansar terdiri daripada kalangan Aus dan Khazraj. Penduduk Madinah yang sentiasa berperang Namun mereka disatukan menjadi satu kumpulan yang digelar dengan angsar. Kemudian misi penyatuan disertai oleh kalangan penganut. Islam bukan Arab. Dan diikuti oleh Islam yang tidak ekstrim. Diikuti oleh bukan Islam yang tidak ekstrim. Berbagai agama. Yahudi, Kristian dan Musyikin. Gulungan bukan Islam ini bencikan kezaliman dan kehidupan yang tidak bermoral mengikut fitrah serta tabii manusia termasuklah menolak manusia yang melampau di luar tabii perpaduan yang dilakukan itu diikat dengan sahifah Madinah piagam Madinah yang menjadi Allah Subhanahu taala dan Rasulullah sallallahu sebagai penyatu umat dan penyelesai masalah antara kandungan yang terdapat dalam sahifah yang bersejarah itu ialah wa innahu ma kana baina ahli hadhihi sahifati min hadatin al-istijarin yukhafu fasaduhu fa inna mardahu ila Allah azza wa jalla wa ila Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sesungguhnya segala perkara yang dan pertelengkahan yang berlaku di kalangan semua pihak yang terlibat dalam piagam ini yang dibimangi boleh merasakan hendaklah dirajuk kepada Allah Subhanahu wa taala dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quran dan sunnah setelah tembetrainya piagam Madinah maka bermulanya titik tolak penubuhan negara Islam Madinah yang mencipta masyarakat madani hidup secara majmuk sehingga membina sebuah tamadun baru yang menyelamatkan manusia dengan putuhat Islamiah. Pembukaan Islam. Berbeza dengan konsep penjajahan imperialisme yang bercirikan perhambaan sesama manusia dan merasakan alam. Menerusi negara Madinah, dibina sebuah tamadun Islam yang bercirikan ilmu wahyu, kebiasaan sunnah nabawiyah dan semua kaum yang berada di bawah naungan Islam diambil ilmu mereka. Kita mengalami zaman kejatuhan umat Islam kini. Akibat dijajah. Kerana mereka mula meninggalkan Islam sebagai panduan. Allah SWT telah memberi amaran terhadap bangsa yang cuai terhadap Islam. Bahawa mereka akan diganti dengan bangsa yang lebih berpegang teguh dengan Islam. Dan berusaha untuk menegakkannya. Wa in tatawallau Ya sabdil Qoman gairakum, thumma la yakunu amsalakum. Kita telah berusaha dan berjuang setelah lebih setengah abad mencapai kemerdekaan di negara kita ini. Kemerdekaan daripada penjajah Barat. Walaupun kemerdekaan yang diperolehi hanya sekadar penjajah asing keluar meninggal pulang ke negeri asalnya. Tetapi pengaruh mereka masih bertapak dalam pemikiran dan kepahaman masyarakat. Kejutan dalam perayaan umum ke-14 yang lalu telah berjaya menggerakkan usaha perpaduan umat. Bermula dengan perpaduan bangsa menerusi penubuhan muafakat nasional antara PAS dan AMNO. Kemudian diikuti kerjasama dengan gabungan kedua-dua parti. Penyatuan terus berlangsung dengan penyertaan gabungan parti Sarawak GPS. Kumpulan Islam yang meninggalkan PH dan juga kalangan bukan Islam yang tidak ekstrim. Usaha penyatuan membuahkan hasil. Abdul yang terjaya dia ambil alih setelah ditinggalkan oleh Pakatan Harapan yang tidak mampu bertahan. Kerana kerajaan mereka diruntuhkan oleh diri mereka sendiri akibat tangan-tangan mereka yang saling bercakaran sesama sendiri. Langkah yang dilakukan adalah mengikut saluran demokrasi berparlimen melalui wakil rakyat dan raja berperlembagaan. Perparuan Islam dimulakan dengan menggabungkan PAS dan UMNO terlebih dahulu bagi menegakkan kepimpinan Islam sehingga UMNO meminda perlembagaan mereka dia meletakkan Islam di hadapan kerana semangat muafakat nasional. Kemudian diikuti oleh Parti Pribumi Bersatu Malaysia, PPBM. Dan pecahan daripada Parti Keadilan, PKR. Gabungan Parti Sarawak, DPS. Parti yang mewakili perbagai kaum dan agama. Termasuk Parti Bukan Islam yang menerima konsep perpaduan nasional. Akhirnya Kerajaan Perikatan Nasional berjaya ditubuhkan maka langkah mengambil alih kerajaan yang dikosongkan oleh PH bukan langkah spontan atau segera tetapi langkah sebelumnya yang panjang dan langkah selepasnya yang berwawasan melangkaui wawasan 2020 yang telah tamat perjalanannya kerajaan perikatan nasional hari ini menyambung suatu wawasan baru yang sedang diisi dalam masa terdekat dan singkat menerusi kerajaan sementara ini serta bersedia untuk membina sebuah kerajaan yang lebih kukuh melalui demokrasi dan menjadi dan menjadi pilihan pilihan rakyat dalam perayaan umum ke-15 kelak yang insya-Allah kita wajib menghadapi perayaan umum ke-15 dengan usaha perpaduan yang sedang dibina hari ini jangan wujud sebalang perpecahan bagi hari pilihan raya kali ini Supaya kita tidak menjelak sana lesung dan alu belaga ayam pula yang kenyang. Sekarang kita sudah tangkap ayam yang makan beras padi yang tumpah dahulu. Maka jangan diulang lagi dalam PRU 15. Sehingga ayam pula terlepas, tangan pula berbau tadi. Mari sama kita berakit. Kita sambut datang membeli. Teguh bersatu laksana bukit hanya menyala jangan perudi. Semestinya menjadi suatu kewajipan perpaduan yang telah kita bina ini diteguhkan lagi agar memenuhi syarat-syarat kemenangan yang telah dijanjikan oleh Allah kepada sesiapa yang menegakkan agamanya. Permana Allah Taala. Walla yang suran Innallaha yang suruh. Inna laqwiun aziz. Ayat ini menjelaskan permulaan pembinaan negara Madinah dengan hijrah Rasulullah SAW dan berjuang menegakkan negara bersama masyarakat majmuk serta mendapat pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala sehingga berjaya menegakkan sebuah negara yang bercirikan pemimpin bersaksiah ekonomi yang adil kepada semua berkebajikan kehebatan undang-undang dalam mencegah kemungkaran dan berwawasan akhirat. Hijrah pada zaman kita bukanlah menjadi pelarian yang kalah. Kerana kita sudah mempunyai tanah air yang merdeka dan berdaulat. Hijrah hari ini ialah berpindah dari pemahaman dan pendekatan yang salah. Kembali semula kepada Islam yang kita tinggalkan kesempurnaannya. Kepada Islam yang sempurna. Kerana perintah Allah SWT. Ya yahudin yang aman dari kerubu Islam kafir, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. إنّه لكم عدو مبين. Wahai orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam semuanya. Jangan kamu ikut langkah langkah syaitan, sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata pada kamu. Berpandukan pesanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menghasilkan para sahabat radhiyallahu anhum yang telah memimpin negara contoh dan model Umar bin Khattab radhiyallahu menegaskan tafaqahu qabla an berilmu dan pahami ilmu itu sebelum kamu dijadikan pemimpin bukan kamu sendiri mengangkat menjadi pemimpin Imam Al-Mawardi seorang ulama dalam mazhab Syafi'i serta para ulama yang lain telah menegaskan syarat-syarat Bagi seseorang yang menjadi pemimpin Yang pertama Adalah Adil Dengan syarat-syarat yang mencukupi Bermaksud integriti dan akhlak Dan maruah yang tinggi Kedua ilmu yang matang Boleh beristihad Dalam hukum Dan menangani masalah semasa Dalam segala aspek Menegara Kalau tak ada musyahi individu Beritihak secara berjamaah Tegakkan perpaduan umat Perpaduan Bangsa yang memimpin Ini juga sangat penting Kerana permana Allah Ta'ala Kepada Nabi-Nabi yang diutuskan Wa ma'asanna min rasulin Illa bilisani qawmihi Li yubayyina lahum Fa'idullahu man yasha' Wa yahdi man yasha' Wa huwal azizul hakim Walau aku arsalna Musa bAyatina an ahrud kaumka min al zulumat ila nur wa dzakiruhum bi ayamillah inna fi dzalik ayat li kulle sabar yang syukur walafun nabi Musa dan nabi Harun diutus bagi menghadapi Fir'aun yang zalim namun Allah menegaskan bahawa kaum mereka terlebih dahulu perlu diselamatkan daripada kesertaan dengan mengundangkan ilmu melalui bahasa kebangsaan masing-masing. Allah juga berfirman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menyeru seluruh manusia tetapi perjuangan dimudahkan dengan marhalah makkiyah wa anzir asyir aqrabin dan berilah peringatan serta amaran kepada kaum kerabatmu yang hampir Allah menunjukkan contoh Nabi Lut alaihi salam yang diutuskan tidak ada kaum yang mendukungnya Nabi Lut tepat saya dibantu oleh malaikat yang diutus oleh Allah Taala dan Nabi bersabda wa rahmatullahi ala lut in kana la ya'wi ila ruknin shadid law anna li bikum quwwatan a'awi ila ruknin shadid wa ma Allah ba min ba'dahu min nabiyyin illa fi tharwati qaumi Allah Taala kurnia rahmat Nabi Lut sebenarnya dia berlindung dengan satu kekuatan iaitu bantuan malaikat dan selepas itu Allah tidak membangkit rasul malaikat bersamanya kaum yang mendukungnya Rasulullah sallam turut berwasiat melalui satu hadis Al-Aimmatu min Quraisy para pemimpin paling hadapan mestilah daripada Quraisy Para ulama fiqah siasah menegaskan kepimpinan yang paling berpengaruh didukung daripada bangsa yang menganut Islam. Dan bangsa yang mendominasi dalam masyarakat pada masa itu ialah bangsa Arab Quraisy. Maka Allah SWT memandai kepada bangsa Arab yang awal menganut Islam dengan suatu amaran. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amsalakum. Jika sekiranya kamu orang Arab berpaling daripada Perjuangan menegakkan Islam Allah akan tukar kaum yang lain kepada kamu Tidak seperti kamu Maka kepimpinan umat Islam bertukar antara kaum dan bangsa yang menganut Islam Secara silih berganti Kerana risalah Islam hendaklah disampaikan kepada seluruh manusia Inilah hukum fiqah politik mengikut mazhab al-sunnah wal-jamaah Adapun mazhab yang menolak peranan pengaruh bangsa dan kaum Perzaman awal Islam ialah mazhab mukhadari dan majoriti daripada kalangan mu'tazilah yang dianggap ijtihad yang salah maka bangsa yang bersama Islam wajib bangkit supaya tidak dihanyut oleh pengaruh bukan Islam yang menghilangkan jati diri sendiri Bangsa itu juga mungkin diselamat oleh kaum lain yang menganut dan menerima Islam. Tanpa membiarkan mereka ditenggelamkan oleh kaum bukan Islam. Yang haram diizinkan menjadi wali. Atau pemimpin kepada orang Islam. Berdasarkan permana Allah Ta'ala. Ya ayuhal amanu. Lata takhdul kafirina awliya'a min duli mu'minin. Aturiduna antaja'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Dalam hal ini perlu dipahami. Hak bukan Islam tetap dijamin. Islam mengizinkan mengadakan hubungan dengan masyarakat majmuk. Bukan Islam. Dengan sempadan yang kukuh dan teguh. Bagi menjaga Islam sebagai akidah negara. Peranan bukan Islam dalam politik dan negara diizinkan. Sehingga dibenarkan memegang jawatan menteri kabinet. Esko kerajaan negeri. Dan ahli majlis Adli mesyuarat yang lain yang berkait dengan so soal pengurusan dan pentadbiran yang tidak berkait dengan perkara dasar dalam Islam. Apa yang ditulaskan oleh Islam bukan bersifat penatik perkauman. Kerana kepimpinan Islam juga bertukar bangsa yang memimpinnya. Perkara yang paling penting adalah Islam menerima hakikat fitrah kecintaan kepada bangsa sendiri dan secara khusus menjaga keluarga sendiri. Perkara ini diberikan penekanan oleh para ambiya alaihi wassalam. Yang sangat sedih abadu keluarga dan bangsa mereka berada dalam keseratan. Tidak mendapat hidayah. Allah berfirman supaya menjaga keluarga dan masing-masing. Ya ayuh alladina amanu wa ahlikum nara. Wahai orang beriman, jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Allah SWT meletakkan hubungan silatul rahim. Sebahagian daripada sifat taqwa. Permana Allah Taala. Ya ayuhan nasu taqwa rabbakum alladhi khalakukum min nafsi wahida. Wa khalqa minha zawjaha. Wa basa minhuma rijalan kathir wa nisa'a. Wa attaqu allaha alladhi wal arham. Inna allaha kan alaikum raqiba. Menunjukkan silaturrahim Wajib Dijaga dan dipelihara Hubungan bangsa keluarga wajib dipelihara Alhamdulillah Bangsa Melayu yang menganut Islam Adalah bangsa yang paling bertoleransi Dan tidak resis Kesan daripada ajaran Islam dalam diri mereka Kita dapat melihat sendiri bagaimana Sebuah keluarga Cina dan India Boleh hidup dengan aman Di tengah-tengah kampung Melayu Kedai yang diusahakan oleh Encik Leong tidak pernah diganggu manakala anak encik mutu boleh belajar dan bersaukan dengan kawan-kawan Melayu maka pah berpijak di atas landasan akidah Islam sebagai adin ad dan menafsirkan Islam sebagai agama rasmi persekutuan dalam perlembagaan di samping diberikan hak peragama lain mengikut perlembagaan termasuk jaminan hak istimewa orang Melayu yang sinonim bersama Islam semua pihak telah menyaksikan kelemahan peranan Islam yang terdapat dalam kerajaan PH sehingga memberi semangat kepada kumpulan pelampau anti-Islam yang berani bersuara untuk mencabar Islam dan umatnya serta menghanutkan orang Islam yang leka dan bebal. Kesedaran dan kebangkitan telah menyatukan mereka yang peka dalam semua parti. NGO Islam dan kalangan bukan Islam yang tidak ekstrim kerana konsep masyarakat majmuk tidak dapat ditangani dengan pendekatan liberal dan pragmatik sekural. Maka mereka yang peka dengan pendekatan yang sangat negatif itu tetap mencintai perpaduan dan keharmonian bermasyarakat majmuk. Supaya kembali semula perlalasan yang betul dan beristiqamah. Marilah kita bersatu padu dalam gabungan parti politik yang dibentuk sekarang bagi menghadapi PPRU-15 dengan bersedia untuk menang dan mengisi kemenangan dengan membentuk kerajaan yang lebih kukuh begitu juga kerajaan mendapat sokongan majoriti rakyat secara langsung dengan dikembalikan kepada mereka melalui periaya umum persediaan mengisi kemenangan dengan menyediakan pasukan calon yang berwibawa bagi memandu masa depan negara yang akan menghadapi cabaran yang lebih besar dan lebih mencabar dari segi politik, ekonomi dan budaya. Hal yang demikian disebabkan kesan daripada kegagalan ideologi timur dan barat serta kesan wabak pandemik COVID-19 yang melumpuhkan segala kegiatan dan pergerakan. Kita sepatutnya memanfaatkan sumber tenaga dan kepakaran manusia serta hasil perut bumi tanah air kita sendiri. Persediaan sumber manusia perlu melalui sistem pendidikan holistik Yang merangkumi unsur, jasad, rohani, akal Termasuk mengatur konsep media yang bermoral Dan kemajuan teknologi terkini Begitu juga perancangan ekonomi yang menghasilkan peluang pekerjaan Dan menjana hasil keperluan negara yang mencukupi Serta memperkasakan kehebatan undang-undang dengan memperkenalkan syariat Islam yang sempurna. Tambahan lagi, menyediakan jentera kerajaan dan pasukan yang mewujudkan keselamatan dan keamanan negara yang hebat. Perkara yang paling penting juga ialah mengukuhkan perpaduan rakyat yang bertanggung akan umat Islam bersama masyarakat majmuk bagi melangsungkan perjuangan yang telah ditetapkan oleh Allah melalui permana Allah taala. Ya ayuhan nas Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'nalnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu in akramakum 'indallahi atqaakum di atas robohan kota melaka pangta melayu menyerah kalah datang penjajah ganggu pusaka membuju lalu melentang patah dalam hubungan antar bangsa islam menolak pertemuan yang mencetuskan ketegangan hubungan antarabangsa. bangsa kaum dan negara. Perdamaian hendaklah didahulukan. Keadilan terhadap semua diutamakan. Umat Islam wadi menjadi teladan kepada seluruh dunia dengan seruan Allah Subhanahu taala. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamin lillahi syuhada bil qist wa la yamannakum shana'an wa qawmin ala alla ta'dilu i'dilu aqrabu lit taqwa <tik> wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Pembebasan Palestin akan terus menjadi keutamaan. Kita juga perlu sedar bahawa kekacauan yang berlaku di negara umat Islam adalah kerana menjadi mangsa kezaliman oleh pihak lain melalui perang proksi. Krisis yang berlaku di Palestin, Kashmir, Uyghur, Rohingya dan negara lain menjadi bukti yang nyata bahawa sebenarnya umat Islam terus menjadi mangsa kezaliman. Malangnya umat Islam tidak mempunyai negara yang kuat bagi menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina minar rijal wan nisaa wal wuldan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi qaryati dhalim ala waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira adapun apa pun apapun dua cabaran yang dihadapi kita wajib memanfaatkan kerjasama dalam kalangan negara seakidah serumpun dan bersahabat di samping terus berpegang dengan konsep perdamaian hendaklah diutamakan walaupun terhadap musuh yang paling agresif kerana Allah berpesan wa in janahu li salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu wasmiun alim Pas telah mentarbi dua buah negeri secara persendirian iaitu kerajaan negeri Kelantan dan Terengganu serta memimpin kerajaan negeri Kedah dan menyertai kerajaan campuran di peringkat persekutuan dalam kabinet. Bahkan turut bertanggungjawab di bawah kementerian, di LC dan majlis masyarakat kerajaan negeri serta mempunyai kursi di beberapa negeri tanpa terlibat dalam dalam kerajaan secara langsung. Semua lapangan ini memberi peluang kepada kita dengan kadar yang terhad. Para ulama menetapkan malayudruku kulluhu la yutruku apa yang kita tidak dapat semuanya jangan tinggalkan semuanya. Kaedah di atas ialah konsep berpandukan permana Allah Taala. Patokullah mastata'tum wasma'u wa athi'u. Sekalipun kita tidak mencapai ke peringkat tamkin berkuasa sepenuhnya dan masih belum berpuas hati namun semua alifah yang berada di tempat masing-masing hendaklah menjalankan tugas masing-masing dengan berperanan membawa risalah Islam yang kita tegakkan sekurang-kurangnya menjadi teladan yang baik dari sisi syaksiah integriti dan kemampuan dalam melaksanakan tugas dengan jayanya insyaAllah kita tidak menjadi laksana tikus yang berada dalam kepuk padi atau semut yang mati dalam gula tidak seperti mereka yang tidak beristiqamah melompat dan melalikan diri daripada pas sebagai sebuah parti Islam Allah berfirman menceritakan kisah Nabi Musa alaihissalam dan Nabi Harun wa qala Musa rabbana innaka atait fir'aun wa mal'ahu zinataw wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudlu an sabilik rabbana rabbana samis ala amwalihim washrul ala khuluihim fala yu'minu hatta yulal adab al alim. qala qul ujibat taqdatukuma datuk, fastaqima فاستقيما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين la, la yalamun. semua ahli parti yang berada di tempat masing-masing tetap menjadi jentera perjuangan yang sentiasa bergerak dengan istiqamah marilah kita mengulangi sejarah bahawa PAS tidak pernah rugi dalam semua kerjasama politik dengan pihak lain selagi kita beristiqamah dengan Islam Hari ini kita berjaya dalam usaha wahdah ummah, penyatuan ummah bersama Islam. Maka pertahankan perpaduan ini dengan penuh kesabaran dalam menghadapi masalah dalaman umat dengan meneguhkan titik persamaan dan toleransi dalam perbezaan dengan konsep yang disebut oleh Al-Quranul Al Karim. قال الله تعالى يا الذين آمنوا ما يرتد منكم عن دينه فطبيت الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتبع wa ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون Al-Quran menyebut ciri-ciri yang penting bagi parti yang memperjuangkan Islam. Yang pertama mencintai Allah dan Rasul. Berkonsepkan Islam secara menyeluruh bukan separuh-separuh. Separuh. Yang kedua merendah diri kepada saudara seagama dan hebat menghadapi musuh Islam. Sikap yang berbeza dalam hubungan sesama umat Islam dan bukan Islam yang berdamai. Berbanding terhadap musuh dan mereka yang bersekongkol dengan musuh. Ketiga berjihad, pengorbanan diri dan harta. Dilaksanakan bersama tarbiyah berkonsepkan amal melalui tapakuh bidin. Keempat berwala memberikan kesetiaan kepada Allah dan Rasul secara mutlak yang kalian berwala kepada kepimpinan yang beramal dengan Islam. Ciri yang keempat dan kelima ini hendaklah dilaksanakan melalui proses tarbiyah dan bai'ah. Maka di sini meletakkan diletaknya peranan dewan-dewan, lejenah dan program tarbiyah secara khusus yang wajib disalurkan ke dalam jentera parti oleh dewan ulama, dewan muslimat, dewan pemuda, dewan himpunan pendukung PAS, Peranan ini hendaklah diturunkan pula ke seluruh peringkat negeri, kawasan, dun dan cawangan. Semua peringkat perlu mewujudkan jentera penerangan dan dakwah yang sistematik. Agar maklumat sampai ke sasarannya. Dengan mengikuti peningkatan teknologi maklumat yang pesat dan semasa. Serta pendekatan berhikmah. Lajenah-lajenah perlu bergerak mengadakan hubungan dengan semua lapisan rakyat. Melalui kebajikan, hubungan dengan NGO Islam dan bukan Islam demi membela nasib rakyat dan menyelesaikan segala permasalahan masyarakat termasuklah di bandar, luar bandar dan penempatan felda. Semua perkara tersebut adalah penting dalam pendekatan muajah silmiah berdepan secara damai dan aman. Yang menjadi keutamaan dalam amal islami, gerak kerja islam. Selaras dengan budaya, politik matang dan sejahtera ke arah menegakkan Islam yang sinonim dengan konsep demokrasi yang terus menjadi pendekatan PAS. Dewan Ulama, golongan Ulama merupakan perwakilan para ambia yang berpengaruh dalam masyarakat. Peranan mereka ditegaskan oleh Allah Taala dalam Quran. Wama kan mu'minul yang firu kafah, falaulana firmin kulli qatim minhum ta'ibatul yatafakhu fi din walidhu qamahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun Allah taala menyuruh mereka dia tafaqahu fid din dalam agama dan walidhu qamahum supaya mereka memberi amaran bukan sekadar mengajar saja memberi amaran bukan mengajar saja saya sebut sebagai selingannya ada kita yang mengajar ramai yang hadir tapi tak ada perubahan dalam kepahaman ini sangat malam Sekolah mengajar hiburan saja. Mesti mengajar menimbulkan kesedaran dan keinsafan. Risalah yang disampaikan ialah memahami Islam dan memberi peringatan. Gulungan ulama berperanan menyebarkan ilmu serta melakukan islah dan tajrid bagi menghadapi kehidupan semasa dan cabarannya yang membahayakan. Walaupun mungkin terdapat kalangan ulama yang tidak memenuhi syarat untuk berijtihad bagi menghadapi masalah semasa yang tidak wujud pada zaman dahulu. Atau hanya mampu menterjehkan masalah khilafiah dalam perkara puruk, cabang kerana situasi dan realiti yang berubah. Namun istihad boleh dipenuhi secara berjamaah. Peranan ulama' dalam menggerakkan dakwah, ta'lim dan tarbiyah bukan sekadar meramaikan mereka yang hadir dalam kuliah dan ceramah dengan sekadar berhibur saja tetapi mestilah menanamkan kesedaran beragama berpolitik dan mengemukakan penyelesaian Islam kepada permasalahan masyarakat Dewan Muslimat cabaran terkini kaum wanita ialah menjadi sasaran tersebarnya pengaruh musuh Islam yang menghilangkan syaksiah umat kesan dan pengaruh musuh Islam itu sudah memasuki ke dalam rumah dan yang mempengaruhi keluarga dan masyarakat khususnya para pengundi yang memilih kerajaan melalui pilihan raya melibatkan para wanita dan remaja pada masa hadapan. Permana Allah taala wal mu'minuna wa wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba y'amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yaqimuna as-salata wa az-zakah wa Allah wa rasulahu Ulaika sayrahumullah. Innallaha azizul hakim. Ayat ini menegaskan muslimat dan muslim mesti bergandingan antara satu sama lain. Muslim memerlukan undi kaum hawa, kaum musliman, kaum wanita tiada bezanya dengan undi kaum Adam. Kaum lelaki Peranan mereka juga sudah meluas ke lapangan masyarakat. Maka mereka tidak boleh melepaskan diri daripada jihad bagi mempertahankan Islam yang sudah menjadi fardu ain selepas fardu kepayah dalam keadaan biasa. Muslimat memerlukan petugas yang berwibawa untuk menarik sokongan rakyat dan kelompok atapaga, pagar di samping menjadi benteng akidah dan akhlak Islam dalam institusi keluarga dan masyarakat. Dewan Pemuda adalah tonggak dalam gerak kerja Islam. Mereka paling ramai bersama para ambiak dalam sejarah perjuangan terdahulu. Mereka berada di barisan harapan dan menjadi harapan masa depan. Pada masa yang sama mereka juga menjadi sasaran musuh khususnya melalui serangan pemikiran dan budaya. Pengundian secara otomatik 18 tahun menjadi peranan besar pada pemuda. Khususnya dalam persaingan media sosial yang perlu dikuasai. Maka pengisian menyediakan pasukan kepimpinan dan jentera yang mantap perlu dilakukan dengan gigih daripada sekarang dan menjadi model ikutan kudwah pergenerasi muda khususnya menjadi benteng anak muda yang paling menjadi sasaran musuh bagi merosakkan umat dan dipergunakan bagi menentang Islam permana Allah Ta'ala indahum pityatun amanu birabbihim wazidnahum huda Dewan Himpunan Pendukung PAS kita telah berjaya memecahkan tembok yang memisahkan kita dengan masyarakat bukan Islam yang menjadi sebahagian masyarakat majmuk dalam medan perjuangan Islam. Tugas kita bukan sekadar berdakwah terhadap bukan Islam kepada Islam tanpa sebarang paksaan, tetapi menyantuni untuk menyelamatkan semua manusia agar berada bawah payung Islam yang adil kepada semua. Jika masyarakat bukan Islam di sini boleh bermati-matian untuk menegakkan ideologi asing yang bukan daripada bangsa dan agama mereka sendiri, Iaitu ideologi yang dibawa oleh penjajah barat yang telah merosakkan jati diri mereka. Serta memperhambakan rakyat dan negeri yang dijajah. Mengapa mereka tidak boleh bernaung di bawah Islam yang tidak memperhambakan sesama manusia. Bahkan menjadikan semua bangsa adalah merdeka. Permakna Allah Ta'ala tentang hubungan dengan bukan Islam. Lainahaikumullahi alladzina <Sessizia> lamiqatilukum fiddin walam yukhidukum fidyarikum. Anta tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allah yuhibbul muqsitin Setuai persediaan untuk hari ke umur ke-15 Perlu diketahui bahawa kerja pilihan raya Bukan semata-mata semangat untuk bertanding kerusi yang banyak saja, Tetapi mesti membuat persediaan untuk menang Sehingga pemerintah negara mengikut acuan Islam Tempat dan lapangan bagi menangani kerusi sebanyak mungkin harus disediakan maka kerja-kerja seperti meningkatkan jumlah ahli, cawangan dan penyokong serta memperkukuhkan wahdah ummah bersama Islam hendaklah diusahakan di tempat masing-masing. Jangan hanya sekadar menjadi ahli tanpa melakukan kerja atau menubuhkan cawangan tanpa bergerak. Jangan sekadar meletakkan calon tanpa mempersiapkan cawangan. Jentera dan petugas yang berkemampuan untuk melakukan kerja pilihan raya bagi mencari dan mendapat undi seramai mungkin. Bukannya meramaikan musuh. Oleh kerana itu, kita mahu, oleh kerana kita mahu memerintah negara dan negeri atau menjadi pembangkang yang menasihat, berdakwah dan berkhidmat kepada masyarakat. Maka parti perlu menyediakan calon daripada kepakaran dan latar belakang dengan seimbang dan seksama. Kadang-kadang kita menghadapi kawasan yang mahukan calon yang selesa untuk diri dan tempat masing-masing. Tanpa mengira bahawa parti memerlukan pasukan yang mempunyai pelbagai latar belakang berkebolehan dan berpengaruh untuk mengisi kemenangan. Kepimpinan PAS wajib membuat keputusan secara tegas dengan mengambil kira supaya PAS dihormati dengan kemampuan memimpin serta berjaya menyelamatkan negara dan umat. Maka seluruh ahli perlu memberikan ketaatan dan wala terhadap keputusan parti yang merupakan syarat dan rukun kita berjamaah. Mandatnya diserahkan kepada menjadi syura ulama dan pah pusat untuk membuat penelitian dan keputusan dalam urusan terpenting ini. Gulungan yang beribawa dalam pas tidak akan tercicir dan konsep kerajaan teknokrat yang kita tak perkenalkan tetap memberi tempat masing-masing tidak semestinya menjadi calon dan wakil rakyat sahaja. Manakala mereka yang menjadi calon pula sedia berkorban menghadapi segala kemungkinan apabila ditugaskan. Kita berjaya memilih calon dan tenaga yang beristikamah melalui tafisah milih syurah ulama dan ikatan bayah yang menjadi rukun perjuangan. Maka percayalah bahawa mereka yang tidak beriman dan beriman akan tetap menerima padahnya kerana Allah Ta'ala memberi amaran. Innal ladhina yubayyi'unaka inma Allah yadullahi napsih, wa auqidihim faman nadha ka sa'i inma yanqutu ala nafsihi wa bima 'ada 'alayhi Allah fasayutihi ajran 'aziman percayalah bi'ah satu ikatan yang kuat siapa yang kianat akan terima padahnya akhirnya saya mengucapkan jutaan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tinggi kepada jawatan kuasa peneliti yang muktamar yang dikendalikan oleh pasukan setiausaha agung dan badan perhubungan pas negeri Kelantan termasuk semua peringkat jentera parti walaupun dalam keadaan darurat wabak COVID-19 yang mengudi masyarakat seluruh dunia mudah-mudahan kita mendapat pahala dan padilat murabitun yang berada di pengkalan masing-masing berjuang dan bersabar dengan penuh keikhlasan semata-mata kerana Allah SWT Ingatlah permohonan Allah Ta'ala. Ya ayuhal ladhina amanus biru, wa sabiru, wa rabitu, wa taqullaha al'alakum Wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu menghadapi segala kesukaran dan mengerjakan perkara-perkara yang berkebajikan. Dan kuatkanlah kesabaran kamu lebih daripada kesabaran musuh. Dan bersedialah dengan bertugas di tempat masing-masing. Serta bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu berjaya mencapai kemenangan. Akhirnya saya rasmikan mutama tahunan kali 66 ini dengan menyebut sabda Nabi SAW, Siru ala berkatillah, teruskan perjalanan dengan berkat berkat daripada Allah SWT. Takbir Allah Takbir Allah Takbir Allah Wa lillahi wa alaikum